Okay, so tadi kita dah tengok meristem tissues. Now for the next part of our lecture, saya dah explain sikit kan. Daripada meristem tissues, they become permanent tissues. Contohnya tadi kita ada lateral meristem, which is dari sini they become the vascular tissue. So kita nak tengoklah macam mana kerupanya. Okay, so apa itu permanent tissue? Permanent tissue adalah differentiated ataupun specialized cell, sel yang telah berubah bentuk, yang telah menjadi bentuknya yang khusus, yang last sekali, iaitu inilah contohnya. Plant tissue that has completed its growth, dan bila dia dah differentiated, dia dah berubah kepada bentuknya yang terakhir, dia dah tak boleh nak divide again. Okay, the incapable of meristematic activity. Maksudnya dia memang dah tak boleh nak divide lah. Kan saya dah cakap daripada stem cell, dia become another stem cell. Kemudian satu stem cell itu dia akan become differentiated cell, menjadilah sel-sel yang seterusnya. Bila hujung sekali dia dah become, let's say, sel ini sekian-sekian, sel ini tak boleh lagi nak divide, dia dah tak larat dah. So dia akan hidup dan dia akan matilah sekiranya harinya akan tiba. Okay, selagi dia tidak become the terminally differentiated cells, dia akan still boleh divide lah. Macam stem cell ni obviously dia boleh divide lagi lah. Okay. Dan first kita nak tengoklah permanent tissue ada 3, tetapi yang kita tengok hanya dua type, which is the first one adalah, you boleh nampak, we want to look at the ground tissues dan juga vascular tissues. Apa itu ground tissues? Dah nama pun ground, maksudnya dia adalah tisu asas. Tisu yang berada dekat dalam keseluruhan pokok. Ground mean asas. Okay, first we want to look lah parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. Nanti baru kita tengok apa itu vascular tissue, xylem and phloem. Okay, ground tissues include, okay, yang ni kita tengok this part, ground tissues include parenchyma. Di mana parenchyma ni very important for photosynthesis in the leaf, sebab dia banyak dekat daun. Dia juga ada banyak dekat roots, storage in the roots. Dan parenchyma, okay, dia ada dekat dalam buah. Okay, nanti kita akan tengok dia punya karakteristik ya. Contohnya dia ada large vacuole, that's why rasanya manis dan sebagainya lah. Dan kita tengok ada pula collenchyma. Ni adalah yang pertama. Yang kedua kita tengok collenchyma pula. Dia adalah shoot support. Very important untuk shoot support in areas of active growth. Okay, dia memang important untuk tumbuh saran. After that kita ada sclerenchyma. Ini adalah tisu mati yang ada dekat kulit pokok lah. Okay, yang memang dah tak hidup. Dia memang mati. Dia tak ada nukleus. Okay, shoot support in the areas where growth has ceased. Ceased ni maksudnya bila dia punya tumbuh saran itu telah merudum. Cyst tu maksudnya merudum lah, telah macam nak hilang lah, dah tak larat dah nak grow. So dia akan mati tetapi still ada function kepada keseluruhan pokok. Contohnya adalah kulit tissues, the bark of the tree, kulit pokok tu dia adalah sclerenchyma. Dalam itu semua adalah parenchyma dan collenchyma. So first kita tengok ada parenchyma. Parenchyma ni kalau kamu tengok gambar aja yang diberikan, dia macam ada ruang-ruang antara sel itu. You boleh nampak ini adalah ruang-ruang antara sel. Kenapa dia ada ruang-ruang dekat dalam sel itu? Kerana dia tidaklah disusun dengan begitu rapat. It is the cells that are loosely packed. Bila dia disusun tak rapat sangat, dia akan ada ruang antara sel. Bila ruang antara sel, maksudnya dia secara bahasanya ada large intercellular spaces. Inter means antara, cellular means antara sel. International, antarabangsa. Inter what? Inter whatever lah, you know, you pernah mengambil inter tu maksudnya antara, sel, cellular. Large intercellular space. Dia ada ruang antara sel yang sangat besar. Dan yang paling penting kalau kamu tengok dia punya structure, dia ada cell wall dia tu nipis je. Okay, you boleh nampak sel wall dia taklah tebal sangat. Dan dia adalah sel hidup. It is a living cells with nucleus. Lives at maturity. Dan bentuk dia adalah isodiametric. Dia macam agak bulat-bulat sikit. Tetapi senang cerita dia ada isodiametric shape. Dan saya dah kata dia punya cell wall tu adalah nipis. Okay, and it has this large central vacuole. Kenapa dia punya rupa ni macam segah je kan? Sebab vacuole kita tak nampak under mikroskop. Dia ada large vacuole. Vacuole ni akan isi air dan juga all other solids lah. Okay. Dan dia ada primary cell wall only. Maksudnya dia hanya ada cellulose cell wall only. Okay. Kalau dia ada another type of cell wall which is lignin, barulah dia sel lain. Okay. In this case dia hanya ada cellulose saja. Okay. That's why
dia disebabkan dia large vacuole, dia simpan banyak glukos dalam tu, sukros dalam tu. That's why dia ada juga dekat dalam buah. Okey, isi buah tu yang kita makan tu itu adalah memang parenchyma. Sedap, rangup kan? Sebabnya inilah dia taklah dia juicy, dia sangat berair, vacuole dia banyak content lah. Okey, after that itu saja. Function dia akan large central vacuole. Tengah ni memang ada vacuole yang kita tak nampak. Memang kita akan nampak. Memang kita tak akan nampak vacuole under microscope. Dia pentingnya untuk store food, especially sucrose. Dan disebabkan dia adalah sel, dia juga akan dia adalah sel, dia juga itu dalam buah. Dia juga ada dekat daun. Disebabkan dia ada dekat daun, daun itu functionnya adalah memang untuk memerangkap cahaya untuk photosynthesis, means that it contain chloroplast to carry out photosynthesis. Antara parenchyma ni nama umum. Contoh parenchyma ni adalah mesophyll cell. Apa sel mesophyll ini? Ini adalah yang sel yang berada di dalam daun. Kalau kita ambil daun, kita potong melakukan keratan rentas daun. Okey, ni banyak keratan rentas daun. Ini adalah punya xylem tengah ni. Dekat sini ada mesophyll cell. Mesophyll cell ini mempunyai banyak chloroplast. Chloroplast itu fungsinya untuk carry out photosynthesis. Dan disebabkan dia ada ruangan antara sel yang sangat besar, jadi akan adalah udara boleh masuk dekat sini. Maksudnya in term of gases exchange, dia boleh senanglah udara nak masuk dan keluar. Large intercellular spaces to allow gases exchange. Okay, dan untuk a certain plant, it has this chromoplast to attract pollinating agent. Okay, this one you don't have to know much, but yang tiga ni yang utama lah. Yang manakah adanya this parenchyma, ia berada dekat pulp of the fruit, dekat buah itu sendiri, leaf, stem, root. So basically dia ada berada dekat keseluruhan. Kalau kita lukis pokok, dia berada dekat keseluruhan pokok. Okay, that's why dia adalah ground tissue. Sebab dia ada di mana-mana, ada at the every part of the plant. Ini adalah parenchyma yang telah saya explain sebentar tadi. Okey, ada di dalam mesophyll cell. It has this thin primary cell wall, thin cellulose cell wall. Primary cell wall itu adalah cellulose. Dan dia mempunyai banyak. Ini apa ni? Ini adalah chloroplast. Bila kata chloroplast, very important for photosynthesis. Dan awak boleh nampak, dia punya vacuole itu sangat-sangat gemuk. Sangat-sangat penuh dengan air. That's why dia ada berada dekat dalam buah. Sebab bila kita gigit buah apple, buah pear tu dia sangat kerak kan, rangup. Itulah dia parenchyma. Manis pula tu sebab dalam ni ada sucrose. Okay? Sucrose tu kan gula, polysaccharide. Dia adalah saccharide, monosaccharide. Okay, kemudian kita tengok pula cholenchyma. Cholenchyma tadi dia lain sikit. Okay, kalau macam parenchyma tadi dia cell wall dia nipis, parenchyma dia ini dia punya cell wall tu tebal sikit. Cuma cell wall dia tu dia tebal dekat, kalau kita lukis dia parenchyma tissue, kalau kalau parenchyma dia macam ni, dia nipis saja, tetapi kalau cholenchyma dia lain sikit. Okay, dia punya tissues tu somehow cell wall dia tu tebal sikit dekat corner ni. Okay, dia macam tebal sikit dia punya cell wall ni, macam pelik sikit lah. Tetapi dia hanya tebal dekat corner saja. Okay, dekat bucu saja. Okay, bila cell wall dia tebal, means that antara sel itu sangat-sangat rapat. Bila sel itu ini bukan ruang antara sel ini adalah cell wall of the plant yang menyebabkan sel itu terrapat antara satu sama lain. Bila terlalu rapat sangat, ada tak ruang antara sel bila diorang ni rapat sangat dengan sel wall yang tebalnya? Tidak ada. There is no intercellular spaces kerana cells are closely packed. Okay, walaupun begitu, sel itu masih tebal. Dia punya cell wall tu adalah cellulose. Cuma cellulose cell wall itu, primary cell wall itu tebal sedikit lah. Dan disebabkan dia ada cell wall yang agak tebal, rupa dia polygonal. Means that dia ada segi-segi, polygon shape. Okay, dan cell wall dia unevenly thickened at the corners lah. But ini adalah dia punya cell wall contain cellulose, hemicellulose and pectin. Okay, cellulose ingat balik dia adalah glucose, dia adalah polysaccharide. Tetapi dia what kind of glucose, alpha ke beta, itu awak punya homework. Okay. Function dia disebabkan dia ada cell wall yang agak tebal, jadi dia sangat sesuai untuk support, okay? Especially untuk herbaceous and young parts of the plant. Pokok yang baru nak tumbuh memang sangat-sangat
rich dengan cholenchyma sebab dia memang function dia untuk support and flexibility. Dia memang berada dekat tepi-tepi of the part of the plant dan dia ada cell wall yang agak tebal sikit. Jadi sesuai lah. Okay, pucuk-pucuk muda tu baru nak hidup, baru nak macam nak bangun menghadap matahari lah. It gives the mechanical strength and flexibility as well in order to allow the cells to grow. Dan di manakah dia ada dekat yang parts of the plant shoots. Dia berada dekat pucuk of the plant. Okay, kalau kita lukis plant tadi, dia berada dekat pucuk sini. Allahuakbar, sorry. Kalau kita lukis plant, kenapa plant ya? Kalau kita lukis plant, ini adalah pucuk, dia berada somewhere here lah. Okay, ini tetap apical meristem, tapi dia ada berada sekitar here, dekat bawah dia sikit. Sebab nak support dia plant lah. Ini adalah parent cholenchyma. Dia ada unevenly thickened at the end. You boleh nampak cell wall dia, ini adalah plasma membrane dia. Ini adalah dia punya nucleus. Kemudian disebabkan dia sangat-sangat rapat. Kenapa? Sebab dia ada polygonal shape. Dia punya cell wall ni tiba-tiba tebal sikit dekat bucu-bucu itu. That's why dia kata cell wall is unevenly thickened at the end. Okay? Tak semua tebal tetapi hujung-hujung ni saja yang tebal. Okay? Awak boleh nampak sangat cantik bentuk dia bersegi along polygonal. Dan sebab dia rapat-rapat means that dia tidak ada no intercellular spaces. Alright? Itu adalah cholenchyma, sel yang hidup. Ada satu-satunya tisu dalam plant yang memang selnya mampus, memang selnya mati. Okay? In this case, dia adalah dead cell. You boleh nampak dia tidak ada pun nukleus. Kalau untuk hidup as I said, macam kita kena ada otak untuk hidup. Kalau sel itu tidak ada nukleus, okay, dia tidak akan hidup. Dia adalah dead cells with non-nucleus when mature. Okay? Dan in fact, bila dia mature, dia akan ada lubang dekat tengah tu. Bila sebab nukleus tu dah mati, dia akan berlubang dekat tengah. Dan dia sangat-sangatlah tightly packed together. You tengok sinilah kulit pokok tu. Punyalah keraskan. Sebab sel dia sangat padat, sangat mampat. Bila sel dia sangat mampat, adakah awak boleh nampak ada ruangan antara sel? Is there any intercellular spaces in between the cells? Tak ada. Okay, there is no intercellular spaces disebabkan sel itu sangat rapat dan dia sangat tebal. Cuma kalau cholenchyma tadi dia unevenly thickened, dia punya ketebalan itu tidaklah semuanya sama. Kejap ni tebal, ni nipis kan sel wall dia, kejap tebal, kejap nipis. Ini adalah cholenchyma. Kalau sclerenchyma, sel dia memang all part of the cell wall semuanya tebal dan dia ada secondary cell wall yang dipanggil lignin. Okay. It has secondary cell wall yang dipanggil lignin ataupun bahasa tulisannya adalah lignified secondary cell wall. Secondary cell wall kedua yang ada lignin. Bila kata ED itu maksudnya ada. Okey, lignified dia ada lignin. Maksudnya sekarang dia ada dua cell wall lah. Satu dah ada both primary cell wall ni adalah cellulose, hemicellulose and pectin. Dia juga ada secondary cell wall iaitu lignin lah. Lignin ni adalah satu bahan yang kalis air dan dia sangat-sangat padat, dia sangat-sangat teguh. That's why memang sclerenchyma function dia untuk support. Okay? Dan ada dua type of sclerenchyma which is fiber, sama ada dia adalah macam panjang macam ni ataupun dia sclerid, dia macam stone cell. Dia isodiametric shape sikit. Yang ni adalah sclerid. Okay, this one adalah sclerid. Cuma kita tak tunjuklah yang bentuk fiber. Jadi as I said disebabkan dia ada lignified cell wall, ada pula dua cell wall, sel pula mati, tak ada guna, tapi ada guna. Functionnya adalah untuk provide mechanical strength, support and rigidity to the plant. Okay, dan kulit pokok apa functionnya? Protect from mechanical damage. Sekiranya ada angin, ada ribut, ada terlanggarlah ribut bawa zinc ke apa, tetapi disebabkan ada kulit pokok yang keras itu, jadi dia akan protect the plant from mechanical damage. Okay? Dan kepentingan lain dia adalah untuk mechanical strength. Bila adanya kulit pokok tu dan sel itu sendiri mati, lignified, teguh, jadi memang important untuk provide mechanical strength, support and rigidity to the plant as well as protection. Ini adalah dua perkara yang berbeza. Okay? Sclerid ini adalah dia punya distribution, ada dekat seed coats, okay, dekat kulit seed tu kan memang keras, macam awak makan badam tu, itu semua adalah kulit dia itu adalah sclerenchyma lah. Okay, inilah rupa sclerenchyma. You boleh nampak ni sel ni mati dan dia ada cell wall yang sangat-sangat tebal. Kenapa? Sebab dia ada dua cell wall, satu hemicellulose,
hemicellulose, dan satu lagi adalah lignin. That's why dia sangat-sangat balance. Ini semua sel ni adalah dah mati. Okay. Inilah dia perbezaan dia, dan ini awak boleh baca sendiri dia punya karakteristik perbezaan dan dia punya perbezaan lah. Awak boleh baca sendiri. Okay, for this part yang sudah explain je sebenarnya, nanti awak boleh buat nota sendiri. Okay.